Ketika ini, kita nak terus ke Permatang. Satu lawan satu mempertemukan Muhammad Yahya Mat Sahri dan Nurul Syazwani Noh. 30,796 jumlah pengundi di Permatang dan juga termasuk di kawasan Parlimen Tanjung Karang. Jom kita sama-sama saksikan keputusannya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N09 Permatang dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N09 Permatang yang diperolehi ialah pertama Pak Ya dari parti PH bilangan undi 11,122, yang kedua Nurul Noh Omar dari parti PN bilangan undi 12,850. Jumlah undi yang ditolak ialah 187, majoriti 1,728. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang terdekat ialah 78.5%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Nurul Noh Omar dari Parti Perikatan Nasional PN telah dipilih sebagai ahli Dewan Undangan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N09 Permatang. Sekian, terima kasih. Tahniah Nurul Syazwani Noh, ayahnya juga merupakan seorang individu yang prolifik dalam politik Permatang termasuk dalam Parlimen Tanjung Karang. Dahulunya 2018, majin 5.8% dipegang oleh PH, kali ini diserahkan kepada Perikatan Nasional ataupun Bersatu.